Uh, terima kasih Tuan Di-Pertua. Soalan saya yang berbunyi, uh, minta Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan menyatakan rasional membawa masuk pakar perumahan Singapura ke negara ini sedangkan negara mempunyai pakar-pakar perancangan bandar tempatan yang boleh dimanfaatkan untuk tujuan tersebut. Sila menjawab. Salam sejahtera Tuan Yang Di-Pertua, Kerajaan Perpaduan di bawah pimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri sentiasa mengambil sikap terbuka untuk menimba ilmu sepanjang hayat. Bah kata pepatah Melayu, yang buruk dijadikan sempadan, yang baik dijadikan teladan. Biah miskin hata, jangan miskin minda. Yang KPKT sentiasa bersikap terbuka untuk makluman ahli-ahli yang berhormat. Kita mengambil kira pelbagai cabaran yang sering berlaku dalam industri perumahan. KPKT sedang berusaha dan meneroka inisiatif baru untuk menambah baik sektor perumahan di Malaysia. Ini termasuk mengadakan sesi perkongsian pengalaman, pengetahuan dengan pelbagai agensi di dalam ataupun di luar negara. Asalkan ia dapat membawa manfaat kepada rakyat dan negara, kerajaan perpaduan akan mengambil sikap tawaduk dan penuh rendah diri untuk belajar tak kira dari mana dan tak kira dari siapa. Semasa tempo pentadbiran kerajaan terdahulu pun KPKT juga telah melaksanakan sesi-sesi perkongsian pengetahuan dengan Ministry of Land, Infrastructure and Transport dan Housing and Urban Guarantee Corporation Korea Selatan. Agensi-agensi berkaitan perumahan di negara Australia dalam aspek mekanisme dan polisi pemajuan perumahan swasta, Akta Sewa Kediaman, serta dengan Agensi Perumahan Singapura, Lembaga Perumahan dan Pembangunan HDB juga. Malahan, sesi libat urus bersama HDB telah dimulakan sejak tahun 2018 lagi, melalui lawatan ke negara jiran itu oleh mantan Menteri KPKT dulu, juga untuk belajar memahami perancangan dan penyediaan perumahan terutamanya dalam perumahan sosial Untuk maklumat ada yang berhormat HDB telah menerima pelbagai anugerah dan pengiktirafan berkaitan dengan sektor perumahan bertaraf dunia Antaranya, anugerah pengiktirafan khas oleh juri antarabangsa di Munich, Germany kerana berjaya membangunkan model pembangunan ber berstrata yang berjaya Kedua, anugerah landscape dari International Federation of Landscape Architects Africa, Asia Pacific and Middle East Award ketiga Universal Design Excellence Award keempat International Design Award Urban Design category dan kelima menerima pelbagai anugerah transformasi sektor awam di Singapura bagi digitalisasi inovasi dan mesra pelanggan antara cadangan topik bagi sesi perkongsian yang akan diadakan bersama HDB merangkumi evolusi perumahan sosial melibatkan polisi dan hala tuju pelaksanaan perumahan sosial Kedua, pengurusan perumahan sosial melibatkan perancangan pembangunan, kaedah pelaksanaan, inisiatif bagi kumpulan sasaran khusus, pembiayaan, penyelenggaraan bangunan dan takbir urus, serta mekanisme pelaksanaan program perumahan sosial melibatkan bagaimana untuk memastikan peluang, keperluan dan penyediaan perumahan sosial adalah seimbang, mengurus persepsi awam serta faktor kritikal bagi memastikan kejayaan Pelaksanaan perumahan sosial demi kesejahteraan rakyat. Sesi sebegini memberi ruang dan peluang kepada Kementerian untuk mengkaji dan meneliti perspektif baru selain mempelajari amalan yang terbaik mengenai sektor perumahan, khususnya perumahan sosial. Justru berdasarkan kepada pengalaman terdahulu serta faedahnya kepada sektor perumahan, KPKT akan meneruskan kesinambungan sesi perkongsian pengalaman dan pengetahuan sebegini bagi memastikan dasar dan tindakan yang lebih komprehensif dan praktikal disediakan dalam konteks keperluan perumahan di Malaysia sekian soalan tambahan Soalan tambahan yang berhormat setiap oh. terima kasih Menteri atas jawapan yang diberikan soalan tambahan saya adakah sudah ada kerajaan negeri yang menggunakan uh, pakar perumahan HDB ini jika ada apakah kejayaan yang telah dicapai dan apakah kesan kepada pemilikan tanah kaum bumi putera khususnya bangsa Melayu. Dan apakah yang apakah kerajaan yakin golongan bumi putera khususnya bangsa Melayu mampu membeli rumah yang dibina kerana sebahagian besar daripada mereka adalah golongan berpendapatan rendah dan sederhana apatah lagi seramai 6.1 juta rakyat Malaysia yang mempunyai caro, baki caruman KWSP kurang daripada RM10,000 berbanding dengan penduduk Singapura yang berpendapatan tinggi dan mempunyai caruman yang tinggi dalam lembaga tabung simpanan pekerja Singapura. Dan adakah dengan menggunakan kepakaran daripada HDB ini boleh membantu kerajaan mencapai sasaran rumah mampu milik Sebanyak 500 ribu menjelang 2025. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada yang berhormat atas soalan. Kita yang penting, kita selalu perlu bersangka baik, bukan bersangka buruk. Eh, Naiwatunya, niatnya adalah suci. Apabila saya katakan kita biar boleh kita miskin min, hata, jangan miskin minda. Kerajaan akan sentiasa belajar daripada pakar-pakar bukan sahaja dari HDB. Semalahan daripada negara-negara lain asalkan saya bagi contoh yang berhormat negara kita pernah dijajahi oleh Jepun tetapi tahun ini merupakan ulang tahun yang ke-14 41 dasar pandang ke timur jika kita boleh belajar daripada sebuah negara yang pernah menakluki dan menjajah kita apalah salahnya kita belajar daripada jiran ASEAN yang telah pun berjaya termasuk Indonesia termasuk Singapura termasuk Thailand sebab bagi kita yang penting adalah apakah what is the best for the people. Dengan izin saya ingin kodkan rukunnya kita mengambil sikap belajar sepanjang hayat kerana when a country stop learning it will cease to progress. Daripada soalan yang ditanya tadi nampaknya kerajaan ini adalah kerajaan untuk semua. Kita akan melakukan yang terbaik untuk menjaga kepentingan semua pihak termasuk golongan bumi putra. Jadi kita lihat kejayaan HDB yang mereka telah berjaya membina lebih 1 juta unit perumahan sosial mampu milik. Oleh kerana itu, kita ada model dan lain. Sebenarnya, kita bukan saja belajar dari Singapura. Kementerian KPKT sekarang pun sedang bercuba menimba ilmu daripada negara Turki tentang pembangunan tanah-tanah wakaf. sebagai salah satu usaha untuk memajukan negara membawa pembangunan kepada semua pihak tanpa mengira kaum. Oleh kerana itu saya nak nasihatkan kepada pembangkang, tak orang kata tak tumbuh tak melata. Okay? tak sungguh orang tak kata. Yang penting kita harus bersangka baik dan kedua-dua belah pihak perlu bekerjasama. Itu saja. Soalan tambahan. Bangsawan maju soalan uh, tambahan uh, saya beli beri di sebelah kanan Masuk pulau, maju. saya melihat uh, yang berhormat Bali Pulau dulu ya terima kasih uh, terima kasih kepada uh, speaker jawapan yang mantap daripada menteri KPKT tahniah dan uh, apa yang menjadi masalah atas, uh, saya tanya saya, tadi saya saya tanya, tanya soalan ni kita ada kerajaan negeri yang so. sudah Menggunakan guna akan tanya. Eh saya, saya soalan ni. Peraturan apa? Peraturan apa? Eh, Belum dijawab oleh menteri. Yang Berhormat, duduk. Duduk. Uh, ya. Potong saya ni. Yang Berhormat, yeah. Balik Pulau. Lupa nak tanya soalan. Okey. Apa yang saya masukkan, masalah utama dalam perumahan awam ni bukan okay. kekurangan perumahan awam. Sebab kalau dikira daripada jumlah perumahan awam, jumlah setinggan di, di bandar, populasi bandar cuma 1% bandingkan Indonesia 25%. Tapi masalah utama ialah sistem pengurusan yang berkesan. Kegiatan sosial, kemerosotan, kebersihan, kerosakan infra awam dan isu-isu keselamatan. Ada yang, yang membentuk komuniti hidup yang tertekan dalam perumahan PPR ini. Jadi soalan saya, adakah um, TPKT melihat kepada aspek ini dalam mempelajari daripada HDB bukan dekat HDB, pakar-pakar kita di Malaysia termasuk Think City juga buat kajian mengenai uh, masalah vertical slum. It's not slum, vertical slum yang uh, dialami oleh uh, PPR. Masih. Yang berhormat Menteri. Terima kasih soalan yang cukup benas dan konstruktif dari balik pulau uh, adalah baik di mana kita amat tepat sekali perumahan awam di negara kita bukan kekurangan bilangan tetapi kualiti. Kualiti serta kehijauan, kelestarian dan juga kesejahteraan komuniti wajib kita belajar. Sebenarnya dua minggu lepas Kementerian KPKT telah membuat delegasi lawatan sambil belajar bukan ke luar negara. Kita telah melawat PPAM, projek perumahan awam, perkhidmatan awam di Desa Park City. Kuala Lumpur. Satu contoh teladan yang baik, five star facilities tetapi budget price. Inilah model baru yang kita akan cuba belajar supaya penjawat-penjawat awam kita dapat menikmati projek perumahan penjawat awam yang berkualiti lima bintang tapi dengan harga yang berpatutan. Inilah model yang kita akan belajar termasuk ciri-ciri yang baik daripada Singapura, ada ciri-ciri komersial. Supaya perumahan awam kita yang dibina, yang penting adalah perkataannya berdaya huni, okay, livability, connectivity dan juga sustainability. Ini adalah antara ciri-ciri yang wajar kita belajar uh, uh, bersama demi kesejahteraan rakyat dan negara. Sekian, terima kasih.